Jom ke gerai nasi campur Mac Yam. Terbaiklah. Menyediakan masakan tradisi dan asli. Kari kepala ikan dan telur ikan. Paling special ada kerabu pro. Asam pedas ikan nyok-nyok. Ada telapia goreng. Dan telur goreng pun ada. Serta pelbagai lagi lauk pauk dan ulam-ulaman. Menarik bukan? Ya, ia memang selera kita. Tunggu apa lagi? Jemput datang ya. Bye-bye.